Dalam ucapan sama, Abang Jari juga mengumumkan satu jalan baru akan dibina menghubungkan daerah Dalat ke Sibu. Menurut beliau, melalui jalan baru tersebut, perjalanan dari Dalat ke Sibu hanya akan mengambil masa sejam sahaja berbanding kira-kira 2 jam 30 minit. Kita akan menghubungkan Dalat melalui satu jalan baru yang akan bertemu kepada jalan Batang Igan, Bawang Asad ke Sibu. Kita telah jadi ya sejam ya, sejam. Ya sejam, tapi bulusnya banyak. Saya telah beri peruntukan untuk membangun jalan tersebut di bawah JKA. Badan Dalat ke Sibu sejam. Mudah-mudahan akan siaplah. Ambil masalah, si dapat saya announce hari itu, esok hari jalan ada. Mungkin masa 3 tahun saya fikir baru siap. Ini termasuklah juga kita dah mula bekalan air daripada Kuala Rajang. Naikkan bekalan air Kuala Rajang daripada Sibu ke Kuala Rajang. Saya telah meluluskan peruntukan balik kepada Sibu. Dalat merupakan sebuah pekan kecil yang terletak di tepi Batang Oya, Sarawak. Terletak di bahagian Mukah, Sarawak pekan ini kian hari berubah wajah dengan pelbagai pembangunan yang terdapat di kawasan itu. Antaranya termasuklah Bazar Nita Fatimah Dalat, Dalat Waterfront dan terbaru Hotel Butik Dalat yang akan mula dibina pada pertengahan tahun 2025.